Selamat datang ke channel Nazair Abdullah, channel yang membahaskan berkaitan alam pembonsaian. Pada perkongsian video tutorial pada kali ini, saya akan kongsikan kepada anda salah satu cara kita untuk melebatkan pokok bunga kertas kita. Sebelum itu teman-teman, pastikan anda mengaktifkan tombol notifikasi agar anda dapat membantu memperkembangkan channel Nazair Abdullah. Terima kasih. Baiklah teman-teman, di sini saya akan sediakan sebuah pokok bougainville atau bunga kertas kita ya, yang mana dalam keadaan yang tidak begitu rimbun dan memiliki ranting-ranting yang memanjang seperti ini ya teman. Apa yang kita perlu lakukan teman-teman untuk kita menyubur ataupun melebatkan kembali pokok bougainville kita yang berkeadaan seperti ini teman. Okey, pertama sekali yang kita lakukan ialah teman, baiklah teman, dalam perkongsian video tutorial pada kali ini saya akan kongsikan kepada anda semua salah satu cara kita untuk melebatkan dan merimbunkan semula daun pokok bougainville kita ataupun pokok bunga kertas kita ini. Okey, baiklah teman-teman. Pertama sekali apa yang anda perlu lakukan di sini ialah sediakan sebuah gunting ya, gunting untuk anda memotong ataupun memangkas ranting-ranting yang terdapat pada pokok bunga kertas kita ini. Lepas itu yang kedua, pencakar tanah ya, ini untuk pencakar tanah. Ketiga, anda sediakan sedikit baja nanti. Ini adalah baja NPK 1616 ya. Okey, teman. Kemudian sediakan sedikit air ya. Okey, air. Okey. Sekarang kita teruskan ke proses ataupun langkah-langkah yang anda perlu lakukan untuk anda merimbun ataupun melebatkan kembali daun-daun pada pokok bougainville anda ini. Okey, baiklah teman-teman. Pertama sekali apa yang anda lakukan di sini adalah anda pangkas ya. Anda pangkas ataupun potong cabang-cabang terdapat pada pokok bunga kertas anda ini. Okey, sebelum itu teman-teman, yang pertama sekali ini adalah khas terutamanya untuk anda yang ingin membuat pokok bunga kertas anda menjadi sebuah bonsai ya. Pastikan anda memotong dengan gaya asasnya ataupun gaya basicnya, iaitu berbentuk piramid ataupun segitiga. Okey, ataupun bentuk kanopinya. Okey, baiklah teman. Pastikan anda sudah memiliki bentuk yang anda ingin lakukan ataupun bentukkan ataupun corakkan kepada pokok bougainville anda ini. Ingat teman, asas pertama yang perlu ada pada sebuah bonsai ialah bentuk dia mesti ada bentuk segitiga ataupun bentuk piramid. Itu adalah asas kepada keadaan pertumbuhan cabang ataupun ranting nanti ya. Okey, kita potong dulu, kita buang bahagian-bahagian yang kita tidak perlukan. Okey. Bagaimana bentuk segitiga teman? Okey, segitiga adalah bahagian atasnya kecil dan akan melebar pada bahagian bawah. Itu adalah asas menentukan sebuah bonsai. Jadi kita potong dulu ya, kita pangkas. Okey, bismillah. Pangkas saja dulu. Tentu. Mana? Pangkas. Okey. Okey, kan itu saja. Pangkas. Ini pangkas. Ini sudah memanjang ya teman, sudah tumbuh memanjang ya. Oke, kita potong semua ya teman. Kita potong semua ranting-ranting. Oke, kan? Potong ini. Tumbuh dekat batang seperti ini kita cabut ya. Cabut macam ni kita potong. Okey. Nampak teman apa ya? Nampak kan? Ini kita puni ataupun kita potong ya. Okey, jadi ini macam tu. Okey. Okey. Nampak tak teman? Dah nampak kan? Dah nampak. Kita potong lagi. Ingat, di sini kita akan buat satu buah, boleh dikatakan mahkota di sini nanti ya. Jadi kita programkan di sini. Jadi kita potong pelik lagi. Nanti tepi sini. Itu. Okey. Potong. Okey. Nampak macam tu ya. Macam tu.
Okey. Ini. Dan juga. Kita potong. Okey. Nampak? Itu kan? Okey, macam tu. Jika terdapat bahagian cabang ataupun berahan yang buruk di mana kita potong ya, kita potong saja salah. Kita potong saja. Nampak teman-teman? Kita potong ya. Kita potong. Tak payah teman kita potong semua ataupun kita pruning semua daun-daun, tak jadi tidak masalah ya. InsyaAllah nanti akan tumbuh lagi daun. Begitu. Balik lagi. Itu. Okey. Nampak teman-teman? Okey. Nampak? Okey. Macam tu teman. Okey. Baiklah teman-teman. Langkah yang seterusnya ialah langkah yang pertama tadi ya. Kita melakukan pemangkasan ataupun kita pruning ya. Kita lakukan pemangkasan. Okey. Dan langkah yang kedua ialah teman-teman ya, langkah yang kedua ialah kita akan melakukan penggemburan tanah. Okey, kita melakukan penggemburan tanah. Okey, kita melakukan penggemburan tanah. Okey, anda boleh sediakan pencakar tanah seperti ini ya teman ya. Boleh pencakar tanah seperti ini ya. Bismillah. Kita gemburkan tanah. Okey, apakah tujuan kita melakukan penggemburan tanah seperti ini teman-teman? Ini adalah bertujuan untuk membantu mempermudahkan baja nanti teman-teman ya, baja ataupun pupuk yang kita akan masukkan di dalam media tanam ini ataupun ke dalam tanah itu teman ya, mudah, okey, mudah diserap oleh akar, okey, memudahkan akar akan menyerap baja itu tadi ya. Jadi kita perlu melakukan penggemburan seperti ini, okey, macam tu.
Okey, macam tu teman. Macam tu ya. Okey. Kebiasaannya teman-teman ya, apabila kita menggunakan bahan untuk kita jadikan sebagai media tanam untuk kita menanam pokok bunga kertas seperti ini ya teman, apabila kita menggunakan bahan yang mempunyai sikap poros dan gembur, sudah pasti teman-teman ya, media tanam ini tidak akan mengeras ya, walaupun sudah lama, pasti tidak akan mengeras sebab bahan-bahan tersebut yang mempunyai sifat poros dan gembur ya, seperti teman sekam padi, sepihan batu bata ya, pasir kasar, tanah suci ataupun tanah bekas bakaran sampah dan juga tanah di bawah pohon-pohon sawit ataupun pohon-pohon bambu. Itu adalah merupakan bahan-bahan yang sangat baik ya teman, bahan yang sangat baik untuk kita gunakan untuk kita jadikan untuk media tanam kita menanam pokok bunga kertas kita. Okey, apabila kita selesai melakukan seperti ini ya teman, apa yang kita perlu lakukan sekarang ialah kita akan meletakkan baja ya pada tanah ini atau pada media tanam ini. Okey, kita akan letakkan baja ya. Kita letakkan baja. Okey. Kita gunakan baja ini teman. Ini adalah baja NPK 16 16 16. Salah satu baja yang sangat sesuai untuk kita mempercepatkan pertumbuhan tunas-tunas baru pada pokok bunga kertas yang kita lakukan pemangkasan tadi. Okey. Okey, kita guna sedikit saja, tidak perlu terlalu banyak teman. Cukup ya. Okey, kita ambil lebih kurang sebanyak ini teman ya. Kurangnya sebanyak ini cukup, ataupun satu sudu makan ya cukup. Ini tergantung kepada berapa besar saiz pasu yang anda gunakan untuk anda menanam bunga kertas anda itu. Okey, caranya lah kita tabur saja. Tabur seperti itu ya. Tabur itu. Tabur itu ya. Okey, kemudian teman pastikan ya jangan terlalu hampir dengan pangkal pokok bunga kertas ini. Biar jauh. Bagaimana kita timbus balik dengan menggunakan tanah tadi ya. Timbus balik macam itu. Okey. Itu adalah satu cara untuk kita membaja pokok bunga kertas kita yang kita tanam dalam pasu seperti ini. Okey. Okey, macam tu teman. Okey. Kemudian teman, setelah selesai kita melakukan pembajaan seperti itu tadi ya, langkah seterusnya lah kita akan melakukan penyiraman. Okey, kita siram. Okey, oleh kerana media tanam ini masih lagi dalam keadaan lembab mana? Ya, lembab. Okey, sedikit basah, jadi kita siram sedikit saja dulu ya. Tak perlu banyak-banyak. Cukup menggunakan bekas seperti ini. Okey, siram. Macam tu mana? Siram macam tu ya. Okey, macam tu. Okey. Tak perlu terlalu banyak teman, tak perlu terlalu banyak sebab media tanam ini masih lagi dalam keadaan lembab ya. Cukup sebegitu saja. Okey. Ini satu tips untuk teman-teman ya. Apabila anda melakukan pembajaan seperti ini dengan cara menimbuskan baja tani di dalam media tanam ini ya teman, ini adalah satu cara untuk anda menyelamatkan dan menjimatkan baja anda dan memastikan baja anda itu tadi betul-betul diserap oleh akar pokok bougainville kita. Okey. Kenapa teman? Dengan cara menimbus baja seperti ini tadi ya teman, sudah sepastinya baja anda terlindung daripada siram air hujan dan juga sinaran pancaran matahari. Okey, jadi anda menimbusnya dan selamat, dan insyaallah baja-baja tadi akan sempat diserap oleh akar pokok bougainville anda ini. Okey, itu adalah tips kenapa anda boleh melakukan pembajaan secara menimbus baja tadi di dalam media tanam yang terdapat dalam pasu ini. Itu adalah tipsnya. Okey, teman-teman, langkah yang khususnya ialah apa yang kita perlu lakukan di sini adalah teman, anda pastikan melakukan penyiraman yang betul ya. Lakukan penyiraman yang betul kepada pokok bougainville anda ini ya. Sekiranya anda ingin menghendaki pokok bougainville anda ini akan terus lebat nanti. Okey. Kemudian teman, langkah seterusnya ialah apa yang anda perlu lakukan selepas selesai semua itu ya. Anda hendaklah meletakkan pokok bunga kertas anda ni, anda tanam ini tadi teman ya, yang anda telah lakukan pemangkasan ini tadi di tempat yang lapang, tempat lapang iaitu luas yang tidak terlindung, supaya pokok bougainville yang anda telah lakukan pemangkasan tadi mendapat sinaran matahari secara langsung cukup ya, cukup dari pagi hingga ke petang. Paling kurang pun 80% paling kurang. Okey, kerana selepas dilakukan pemangkasan seperti ini teman, pokok bunga kertas anda ini memang sangat memerlukan sinaran matahari untuk membantu mempercepatkan
tumbuhnya tunas-tunas baru ataupun pucuk-pucuk baru pada cabang-cabang ataupun batang-batang ataupun dahan-dahan yang terdapat pada pokok bunga kertas anda ini. Okey, baiklah teman-teman. Langkah seterusnya yang anda perlu lakukan ialah pastikan anda sentiasa memantau memantau keselamatan pokok bunga kertas anda ini, terutamanya daripada gangguan hewan-hewan peliharaan seperti kucing dan juga ayam. Kerana kebiasaannya hewan-hewan seperti itu adalah hewan yang selalu kita pelihara di kawasan kediaman kita. Okey, pastikan binatang ini tidak mengganggu. Okey, kerana sekiranya pokok bougainville anda tanam ini diganggu oleh hewan-hewan tersebut tadi, sudah pasti ia akan mengakibatkan pokok bougainville anda ini mungkin akan tumbang, okey, mungkin akan layu kerana biasanya akan hewan tersebut dia akan menggali tanah di sini mungkin mereka memunajis di sini. Okey, itu adalah perkara-perkara yang harus anda awasi semasa anda melakukan dalam proses anda memastikan pokok anda ini nanti kan rimbun ataupun tumbuh lebat semula daunnya dan cabang serta pucuk-pucuk barunya. Okey, baiklah teman-teman, saya rasa cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian saya pada kali ini iaitu salah satu cara yang kita boleh lakukan apabila kita ingin melebatkan daun pokok bunga kertas kita. Okey, baiklah teman-teman, seperti biasa teman-teman, sekiranya anda merasakan perkongsian saya pada kali ini bermanfaat untuk anda semua, silakan anda klik tombol subscribe, like, komen dan share supaya anda menjadi orang yang pertama sekali akan dapat mengikuti perkongsian-perkongsian terbaru daripada channel Nazaya Abdullah, iaitu channel yang membahaskan berkaitan alam pembonsaian. Okey, baiklah teman-teman, bagi teman-teman yang masih lagi belum subscribe itu teman-teman silalah subscribe kerana subscribe itu sangat gratis, gampang dan mudah. Sama-samalah kita berkongsikan ilmu yang manfaat, insya-Allah kita juga akan mendapat manfaatnya nanti. Baiklah teman, sebelum saya mengakhiri perkongsian saya pada kali ini, marilah kita sama-sama berselawat kepada kekasih kita Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita mendapat syafaatnya dari dunia sampai akhirat. Jom kita sama-sama berselawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim. Baiklah teman, cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian saya pada kali ini. Assalamualaikum, bye-bye. Salam satu bi, salam bonsai.